Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Yunus Sabri dalam Dunia 11 Pagi. Kes COVID-19 di India melepasi 7 juta, sebanyak 74,383 kes baru dilaporkan dalam tempoh 24 jam lepas. Menurut Kementerian Kesihatan, dalam tempoh sama, 918 kematian direkodkan. Ini menjadikan keseluruhan kes kematian sebanyak 108,334. Negeri-negeri di bahagian selatan mencatatkan peningkatan kes jangkitan, antaranya Kerala dan Karnataka. Sementara itu, perintah berkurung akan dikuatkuasakan di hampir 170 buah bandar dan kampung di Lebanon minggu ini. Ia dalam usaha mengekang penularan pandemik COVID-19. Menurut kenyataan Kementerian Dalam Negeri, perintah berkurung bermula pukul 6 pagi waktu tempatan. Lebanon setakat ini mencatatkan lebih 52,000 kes positif dengan 455 kematian. Selepas Tehran, Iran merancang untuk mewajibkan pemakaian pelitup muka di tempat awam di bandar-bandar lain bagi membendung peningkatan kes jangkitan COVID-19. Menteri Kesihatan Said Namaki berkata kerajaan telah meminta bantuan polis dan sukarelawan serta agensi lain untuk membantu penguatkuasaan peraturan itu. Pemakaian pelitup muka secara mandatori dikuatkuasakan di kawasan awam di Tehran mulai Sabtu lepas. Sekurang-kurangnya 17 maut dalam kejadian banjir di wilayah Chuang Tri, Vietnam sejak minggu lepas, 13 yang lain masih hilang. Stesen penyiaran Vietnam Television melaporkan wilayah tengah itu akan berdepan satu lagi taufan Linfa yang dijangka memburukkan lagi keadaan di kawasan dilanda banjir. Kesatuan Eropah menyuarakan kebimbangan berhubung laporan mengenai pencabulan gencatan senjata oleh Armenia dan Azerbaijan di wilayah Nagorno-Karabakh. Ketua Dasar Luar EU Joseph Borrell dalam satu kenyataan berkata, blok itu bimbang dengan aktiviti ketenteraan yang berterusan termasuk menyasarkan orang awam. EU menggesa kedua-dua negara berjiran itu menghormati dan mematuhi perjanjian yang telah dipersetujui bersama. Armenia dan Azerbaijan dilaporkan masih berbalas serangan semalam. Nigeria mengumumkan pembubaran unit khas polis bagi menangani jenayah serius. Ia susulan bantahan oleh kumpulan penunjuk perasaan dan kumpulan hak asasi manusia. Menurut kenyataan presiden dan pasukan polis, pembubaran skuad khas anti rompakan SAS berkuat kuasa serta merta. Polis juga akan melakukan siasatan berhubung dakwaan penderaan yang dilakukan SARS ke atas orang awam. Sekurang-kurangnya 11 migran Afrika maut selepas bot yang dinaiki karam di luar perairan Tunisia. Pengawal pantai Tunisia menemukan 8 mayat wanita dan 3 mayat kanak-kanak di pantai berhampiran Sfax. Kira-kira 30 orang dipercayai menaiki bot terbabit yang dalam perjalanan ke Pulau Lampedusa di Itali. Operasi mencari dan menyelamat mangsa yang hilang sedang giat dijalankan. Tindakan Turki mengumumkan rancangan untuk menghantar kapal penyelidik ke kawasan timur laut Mediterranean bakal mencetuskan semula ketegangan dengan Greece. Tentera Laut Turki memaklumkan kapal penerokaan Oryx Greece akan menjalankan kajian seismik di kawasan itu selama 10 hari bermula hari ini. Kapal tersebut akan disertai dua lagi kapal iaitu Ataman dan Cengiz Han. Kawasan kajian meliputi selatan pulau Castellorizo milik Greece. Sukan tenis Grand Slam terbuka, Prancis Rafael Nadal dinobatkan sebagai juara buat kali ke-13. Dia menundukkan pemain nombor 1 dunia Novak Djokovic 6-0, 6-2 dan 7-5. Kemenangan itu membolehkan Nadal menyamai pencapaian 20 gelaran Grand Slam yang dipegang oleh Roger Federer. Bola sepak Liga Negara Eropah, England merampas kedudukan Belgium selaku pendahulu kumpulan 2 Liga A setelah menewaskan pasukan yang menduduki ranking teratas FIFA itu 2-1. Gol skuad The Three Lions dijaringkan oleh Marcus Rashford dan Mason Mount, manakala gol tunggal Belgium dijaringkan Romelu Lukaku. Dalam aksi kumpulan 3, juara dunia Perancis terikat tanpa jaringan dengan Portugal. Portugal dan Perancis masing-masing kekal di tangga teratas dan kedua kumpulan dengan 7 mata. Di tangga ketiga naib juara Liga Piala Dunia 2018, Croatia yang memperoleh 3 mata setelah mengalahkan Sweden
2-1. Sementara itu, dalam kumpulan satu, kedua-dua perlawanan berakhir tanpa jaringan. Poland seri dengan tali, manakala Belanda terikat dengan Bosnia Herzegovina. Itali kekal di tangga teratas dengan 5 mata diikuti Belanda 4, Poland 4 dan Bosnia Herzegovina 2 mata. Sekian berita disunting oleh Amy Noreliza Adnan. Assalamualaikum.